Kitab Tawarikh yang pertama, pasal 8. Sejarah keluarga Raja Saul. Benyamin adalah ayah Bela, Bela anaknya yang tertua, Ashbel anak kedua, Ahrah anak ketiga, Noha keempat, dan Rafa anak yang kelima. Anak Bela ialah Adar, Gera, Abihud, Abisua, Naaman, Ahoah, Gera, Sefufan, dan Huram. Itulah keturunan Ehud. Merekalah pemimpin keluarga di Geba. Mereka dipaksa meninggalkan tempat tinggalnya dan pindah ke Manahat. Keturunan Ehud ialah Naaman, Ahia, dan Gera. Gera memaksa mereka meninggalkan tempat tinggalnya. Gera ialah ayah Uza dan Ahihud. Saharaim menceraikan istrinya Husim dan Baara di Moab. Setelah itu, dia mendapat beberapa anak dari istrinya yang lain. Dari istrinya Hodesh, ia mendapat anak, yaitu Yobab, Zibia, Mesa, Malkam, Yeus, Sohya, dan Mirma. Merekalah pemimpin keluarga. Saharaim dan Husim mempunyai anak, yaitu Abitub dan Elpaal. Anak Elpaal ialah Eber, Misam, Semed, Beria, dan Sema. Semedlah yang mendirikan kota Ono dan Led, beserta desa-desa sekeliling Led. Beria dan Sema ialah pemimpin keluarga penduduk Ayalon, anak-anak Elpaalah yang mengusir penduduk Gad. Anak Beria ialah Ahio, Sasak, Yeremot, Zebaja, Arad, Eder, Mikael, Yispa, dan Yoha. Anak Elpaal ialah Zebaja, Mesulam, Hiski, Heber, Yismerai, Yislia, dan Yobab. Anak Simei ialah Yakim, Yihri, Zabdi, Elioenai, Ziletai, Eliel, Adaya, Beraya, dan Simrat. Anak Sasak ialah Yispan, Eber, Eliel, Abdon, Zikri, Hanan, Hananya, Elam, Antotia, Yifdeya, dan Penuel. Anak Yeroham ialah Samserai, Seharia, Atalia, Yaaresha, Elia, dan Zikri. Mereka itu ialah pemimpin keluarga. Mereka terdaftar di dalam sejarah keluarga selaku pemimpin. Mereka tinggal di Yerusalem. Yeiel tinggal di kota Gibeon. Nama istrinya Maaka. Anak pertamanya ialah Abdon, dan yang lain adalah Zur, Kish, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahio, Zeher, dan Miklot. Miklot ayah Simea. Mereka itu tinggal berdekatan dengan keluarganya di Yerusalem. Ner ayah Kish, dan Kish ayah Saul. Saul ayah Yonatan, Malkisua, Abinadab, dan Eshbaal. Yonatan ayah Meribaal, Meribaal ayah Mika. Anak Mika ialah Piton, Melech, Tarea, dan Ahaz. Ahaz ayah Yoada, Yoada ayah Alemet, Azmawet, dan Zimri. Zimri ayah Moza, Moza ayah Bina, Bina ayah Rafa, dan Rafa ayah Elasa, dan Elasa ayah Azel. Azel mempunyai 6 orang anak, dan inilah nama-namanya: Azrikam, Bohro, Ismael, Searia, Obaja, dan Hanan. Mereka semuanya ialah anak Azel. Esek ialah saudara Azel, dan anak-anaknya ialah Ulam yang tertua,
Yeush yang kedua, dan Elifelet yang ketiga. Anak Ulam ialah tentara yang berani, yang mahir mempergunakan busur dan panah. Anak dan cucu mereka banyak sekali, jumlahnya 150. Semua orang itu keturunan Benyamin.